Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sejahtera. Saya Kaunselor Syamsul Bahrin bin Harun. InsyaAllah akan terus berkongsi sedikit pengetahuan dan pengalaman. Dan pada kali ini saya akan terus berkongsi berkaitan dengan pengurusan kehidupan, dan sesi pada kali ini adalah merupakan sesi rumusan kepada beberapa siri perkongsian berkaitan dengan pengurusan kehidupan. Walau bagaimanapun, saya berharap sahabat-sahabat yang belum subscribe boleh menekan butang subscribe, aktifkan loceng yang berbunyi serta share dengan sahabat-sahabat yang lain. InsyaAllah pada sesi kali ini saya akan memberikan fokus kepada perkara yang berkaitan dengan ujian, ataupun saya akan cuba menerangkan beberapa konsep yang berkaitan dengan ujian. Pertama, setiap manusia pasti akan diuji tanpa mengira apa latar belakang pendidikannya, apa latar belakang pengalamannya, apa latar belakang kepercayaan agamanya, ataupun apa latar belakang nilainya. Semua akan diuji. Kedua, jangan takut dengan ujian dalam kehidupan, sebab Allah telah berjanji Allah hanya akan menguji kita sesuai dengan kemampuan kita. Ketiga, gembiralah bila datang ujian dalam kehidupan kita, sebab selepas kita lulus daripada setiap ujian tersebut, insya-Allah kita akan menerima sesuatu yang lebih baik. Lagi besar ujian, lagi besar kebaikan yang menunggu kita apabila kita berjaya menangani ujian tersebut. Keempat, kita perlu tahu ujian datang dalam pelbagai bentuk. Namun, kita boleh ringkaskan bentuk-bentuk ujian tersebut kepada 3 bentuk yang utama. Pertama, ujian kadang-kadang datang dalam bentuk kesulitan ataupun kepayahan. Kedua, ujian juga datang dalam bentuk nikmat ataupun kesenangan. Dan sekali-sekala ujian datang dalam bentuk musibah ataupun kecelakaan. Jadi bagaimana kita nak menguruskan pelbagai bentuk ujian ini? Selain daripada kita merancang, bertindak, berdoa dan bertawakal kepada Allah, secara khususnya bila kita diuji dengan kesulitan ataupun kepayahan, sebenarnya Allah menghendaki kita mengkoreksi kesabaran yang ada dalam diri kita. Kita perlu sabar sebenarnya bila kita diuji dengan kesulitan dan kepayahan. Banyak-banyaklah ingat firman Allah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, yang maksudnya lebih kurang sungguhnya kita dari Allah dan kepada Allah juga kita akan dikembalikan. Ataupun banyak-banyaklah kita ingat la haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Tidak ada daya dan kuasa melainkan dengan izin Allah. Kedua, bagaimana pula bila kita berhadapan dengan ujian kesenangan ataupun nikmat? Sebenarnya ketika kita diuji dengan kesenangan dan nikmat, Allah nak tengok kita ini hamba-Nya yang bersyukur ataupun tidak. Jadi bila kita diuji dengan kesenangan dan nikmat, kita kena meningkatkan kesyukuran kita. Selain daripada kita mengucapkan kalimah Alhamdulillah, sepatutnya dengan kesenangan dan nikmat tersebut kita menjadi orang yang lebih banyak berkhidmat kepada orang lain. Misalnya kita berbuat kebajikan, misalnya kita bersedekah dan sebagainya.
Ataupun katalah Allah beri kita nikmat ilmu, kita berkongsi ilmu dan pengalaman kita yang baik-baik dengan lebih ramai orang. Bagaimana pula bila kita diuji dengan musibah ataupun malapetaka seperti berlaku banjir ataupun gempa bumi. InsyaAllah cepat-cepatlah kita mengucapkan firman Allah, Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, dan juga la haula wa la quwata illa billahil alil azim. Tak ada siapa pun inginkan malapetaka berlaku dalam kehidupannya. Cuma malapetaka datang kerana Allah nak melihat siapakah di antara hamba-Nya yang cepat redha ataupun pasrah dengan ketentuan Allah. Siapa yang cepat menerima bahawa yang berkuasa sebenarnya Allah. Allah berhak untuk lakukan apa saja ke atas kita. Tapi jangan pernah kita terlintas bahawa Allah menzalimi kita. Sebenarnya apa saja yang Allah takdirkan ke atas kita adalah untuk kebaikan kita, dengan syarat kita kembali kepada Allah. Kesimpulannya, dalam kehidupan ini, sama ada kita diuji dalam bentuk kesulitan, kepayahan, nikmat, kesenangan ataupun musibah, Allah nak kita kembali kepadanya. InsyaAllah bila kita kembali kepada Allah, kita urus kehidupan kita sebagai hamba Allah yang bertakwa, khalifah yang bertakwa, berjayalah kita, bahagialah kita di dunia dan seterusnya di akhirat. Untuk itu, sehingga di sini perkongsian saya pada kali ini, saya doakan kita dapat mengurus kehidupan kita dengan baik sesuai dengan kehendak Allah. InsyaAllah sebelum saya akhiri perkongsian ini, saya berharap sahabat-sahabat yang belum subscribe boleh menekan butang subscribe dan aktifkan loceng yang berbunyi serta share dengan sahabat yang lain. Sekian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.